negeri Selangor menjadi tumpuan rakyat daripada seluruh negara yang berhijrah ke negeri Selangor. Ramai orang Kelantan berada di negeri Selangor. Dari Perlis berada di Selangor. Sabah dan Sarawak berhijrah ke Selangor. Malahan sekarang ini ramai pegawai kerajaan daripada Putrajaya nak berkhidmat di negeri Selangor. Sebab bonus 2 bulan. Tahun depan mungkin 4 bulan. Tak tentu. Naik atau turun ikut situasi kewangan. Tetapi kita telah membuktikan bagaimana hari ini negeri Selangor kekal makmur, aman, sejahtera. Maka mereka berkunjung ke negeri Selangor kerana untuk mencari peluang-peluang pekerjaan yang lebih baik. Mereka menetap dan tinggal di negeri Selangor menyebabkan kita terpaksa membuka kawasan pembandaran baru, New Township. Lihat saja di Bandar Mukit Mahkota dan Bandar Seri Putra. Bagaimana kawasan yang dulunya hutan belantara sekarang sudah dibangunkan untuk memenuhi permintaan rakyat daripada pelbagai negeri yang memilih untuk menetap.